dear. Hari ini saya akan buat macam dalam air. Saya akan buat macam dalam air. Macam dalam air ini. Saya menaikkan. Macam dalam air. Kita macam dalam air. Macam dalam air. Macam dalam air. Okay. Kau buat lebih menakjubkan. Yang ni. Ni hebat kan? Ni pelindung rumah. Anda nak buat rumah kau dalam yang ni. Anda tengok dia takkan meletup. Benda ini. Tak meletup pun. Mana saja. Wah, muka. Ini pelindung. Okay, ini pelindung. Pelindung, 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 pelindung. Pelindung, pelindung, pelindung. Pelindung, pelindung, pelindung. Pelindung, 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 pelindung. Okay. Yang ini pelindung. Dia tak akan meletup. Kenapa tu tak masuk? Kena marah ke? Lelaki sana! Lelaki sana! Lelaki. Okay. Yes, kapal. Islamic Medical City. Medical City. Kita akan borang. Kita akan borang. Dia tak akan. Mati pun lah. Okay, dia takkan mati pun lah sebab ada pelindung. Takkan mati. Tengok, tak hancur kan? Okay. Jom kita guna teleport. Okay, jom kita guna teleport. Teleport. Mana lagi Michael? Mana lagi tu? Mana dah? Tak tidak.
Kata nenek tu orang kota. Yeah.